Okey, hitung nilai bagi setiap nombor dalam bentuk indeks. Jadi kalau tengok sekarang ni 9 kuasa 4. Okey, kalau tengok kalkulator saya ni, sebab saya tak ada yang hitam ni, kalau letak sebelah-sebelah, dia sebenarnya sama tau. Macam ni, nampak X kuasa dia akan tunjuk macam ni, tapi kalau dalam kalkulator hitam ni, nampak dia ada tanda, nampak ni. Macam rumah ni, ini ialah kuasa. Kalau tengok kalkulator saya ni, atas ni ialah punca kuasa. Atas ni ialah punca kuasa, atas ni ialah punca kuasa. Kedudukan dia sama, cuma sebab dia akan keluar lain sikit sebab yang ni digital, dia akan keluar macam itulah. Tapi ini kuasa, atas ni punca kuasa. Ini kuasa, atas ni punca kuasa. Jadi sama juga macam ni kuasa 2, yang ni pun kuasa 2. Okey, macam itulah. Okey, saya akan tunjuk 9 kuasa 4 kalau 2, 2. Okey, jadi sekarang ni 9 kuasa 4. Jadi kalau sini saya just tekan 9, saya tekan ni automatik keluar kuasa. Nampak saya tekan X ni keluar kuasa, saya tekan 4. Saya tekan sama dengan keluar 6, 5, 6, 1. Okey, ni kalau kalkulator yang ni. Kalau saya nak guna mode macam ni, okey. Okey. Sekarang kalau nak tunjuk kalkulator ni, okey, simbol ni, nampak simbol ni, kita kena tekan simbol ni. Okey. Okey. Jadi sekarang ni apa saya buat sama juga macam tadi, saya tekan 9. Lepas tu saya tekan kuasa. Dia akan keluar macam ni, nampak kuasa. Lepas kuasa, kita pun masukkan 4. Okey, tutup balik sama dengan dapat 6, 5, 6, 1. Okey, sama tak macam tadi? Cuma beza yang ni tekan yang ni, nampak? Okey, jadi dapat 6, 5, 6, 1. Okey. Okey, saya tunjuk yang B. Okey, macam mana kalau negatif 4 kuasa 5? Okey, jadi kalkulator saya, kalau kalkulator yang ni, negatif 4 kuasa 5 betul. Jadi negatif tu pastikan dalam kurungan. Okey, dalam kurungan tutup. Lepas tu kuasa, ini ialah simbol kuasa. Tekan 5. Sama dengan negatif 1024. Okey. Negatif 1024. Okey, ni kalau kalkulator yang ni. Kalau kalkulator hitam, sama juga tekan yang dalam kotak oranye ni. Okey, nak tunjuk dia punya. Okey, jadi sama juga dalam kurungan. Tutup negatif 4. Tutup kurungan. Lepas tu tekan kuasa. Kuasa dia berapa? Kuasa dia 5. Nampak? Sama dengan dapat negatif 1024. Sama je. Cuma nampak tempat dia dekat sini. Negatif 1024. Okey. Kalau untuk E ni, 3/8 kuasa 5. Jadi saya tutup. Nampak pecahan kan? Jadi saya buat pecahan 3/8. Saya tarik tepi, saya pastikan semua dalam kurungan, baru saya kuasakan 5. Jadi saya dapat, nampak 243/3 2000. Besarlah nombor ni bila dah kuasa 5. Okey, yang ni kalau kalkulator yang ni. Kalau kalkulator hitam, okey, saya tekan, sekejap, saya tukar balik mode dia, okey. Jadi saya akan sama juga kurungan 3/8 betul. 3 per mana yang ni kan? Nampak tak? Ini simbol per, nampak ABC yang korang biasa guna ni, per 8. Okey, pastikan dalam kurungan dah tutup, baru tekan simbol kuasa yang ni, simbol kuasa ni yang dalam kotak oranye ni. Okey, lepas tu kuasa 5. Tutup balik. Okey. Nampak? 243/3 2768 sama macam tadi. Okey, jadi kalau kuasa kita guna simbol yang ni, nampak? Okey. Alright. Kalau negatif pun sama macam B tadi. Kalau negatif, pastikan negatif tu dalam kurungan, baru kita letak kuasa. Okey.
Alright, yang ni. Kalau tengok C ni nampak 262, 144 kuasa 1/6. Jadi kita tahu bila kuasa pecahan sama juga dengan punca kuasa. Jadi 262, 144 kuasa 1/6 sama juga. Kita tahu bila kat bawah dia ni punca kuasa. Jadi dianya ialah punca kuasa 6. 262, 144. Jadi bila nak kira boleh dua cara. Kita nak guna kuasa iaitu yang dalam kotak oranye ni ataupun kita nak guna punca kuasa atas kotak oranye ni. Di mana kena tekan shift dulu baru tekan kuasa. Jadi ini kena tekan shift baru tekan kuasa. Okey, saya tunjuklah. Okey, jadi kalkulator saya sekarang ni. Okey. Jadi kita nampak 262, 144 kuasa 1/6, betul? Kalau kita nak buat kuasa macam saya ajar tadi, 262, 144. Okey, nampak tak? Lepas tu kita tekan kuasa, tekan pecahan 1/6. Jadi kita dapat 8. Okey, ni kita dapat 8. Okey. Ni sama dengan 8. Okey, kalau guna kalkulator ni, nampak dia lain sikit, tak sama. Okey, cara dia lain sikit. Jadi cara dia, okey, saya kena tukar mode ni baru boleh guna. Okey, jadi sekarang ni nampak 262, 144 kuasa 1/6, betul? Okey, kuasa sama, cuma yang ni lain sikit kalau kalkulator yang hitam. Ni cara kalkulator yang hitam. 262, 144. Kuasa yang ni kan, nampak? Kuasa ni yang kita tekan yang oranye ni, kuasa. Lepas tu, pastikan kuasa dia dalam kurungan. Jadi, kuasa dia 1/6. Nampak 1/6 kita tutup balik sama dengan dapat 8. Kan sama. Okey, kalau guna kuasa, okey yang ni. Alright. Okey, sekarang kalau nak guna punca kuasa. Kalau kalkulator saya ni nampak atas ni punca kuasa. Jadi kalau guna kalkulator ni terus tekan shift, terus tekan punca kuasa. Nampak? Tekan shift, tekan kuasa ni, dia akan keluar yang atas ni. Di mana yang atas ni ialah yang ni. Kita tengok yang atas ni ialah punca kuasa apa. Kita masukkan 6. Lepas tu kita isi dalam ni 262, 144. Di mana kita pun akan dapat 8. Okey, nampak? Jadi kita akan dapat 8. Okey, untuk kalkulator hitam ni pula, okey, nampak tak? Tekan shift, tekan yang ni. Tapi dia lain sikit. Kalau kalkulator yang kelabu ni, kita boleh terus tekan. Tapi kalau kalkulator yang ni, mula-mula kita kena masukkan dia punya punca dulu. Punca dia ialah 6, betul? Tekan 6, baru kita tekan shift, kita tekan kuasa. Nampak? Kita tekan shift, kita tekan kuasa, dia akan yang atas ni. Nampak? Kedudukan dia sama macam saya kata, walaupun tulisan dia lain, tapi kedudukan sama. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey. Lepas tu, baru kita masukkan nilai dalam kurungan. 262, 144. Tutup balik kurungan, tekan sama dengan, nampak keluar 8. Okey. Alright, dah tunjuklah. Jadi itulah cara kalau kita nak guna kuasa dengan punca kuasa, guna kalkulator hitam dengan kalkulator kelabu tadi. Okey.